je mari. Dah ala-ala mu isap benda tu tau. Aku nak pergi piti kemudian mempunyai yang menak. Luan dah lama lah. Aku luan. Abang, buat benda situ. Marilah minum air dulu. Suara pergi ke? Abang, jadi you ada kereta nak air? Ya. Baik ke? Ya, jadi. Dah abang main lagi kan ni? Dari Bandung, memang ada saya menjaga kapung-kapung. Kau kereta kau kan? Oh, dah mari lah masuk dulu. Masuk? Masuk lah. Oh, yang tu. Mana air apa ni? Minum dulu bang. Minum air. Minum. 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 Ayah tak ada dah nak tidur. Dah malam ni tidur mana? Malam ni tak apa lah. Ambil tengok jalan-jalan kapur ni. Kalau dekat tempat. Oh, mari tidur sini apa? Sebab saya duduk seorang di sini. Tak apa dah. Tak apa je. Boleh lah. Boleh, saya tunjuk bilik lah. Ni eh? Bilik ni eh? Haa. Oh, jadi. No balik kampung, no balik kampung makan nasi kuah singgang. Oi, sedap tu nyanyi tu. Oh, sedap lah wangai main yang nyanyi. Oh, tidur dah buat aku. Malah ketik duduk dalam. Ya. Oh, kipas-kipas nak buka apa. Sebab tu aku buah. Dah apa dah buat aku dulu? Oh, dah dengan muka je lah. Tengok tidur tak ngak. Siang tinggal aku sekor dah bilik. Kau rasa hanya ngak tu anak. Tahu tak? Aku buat rasa. Aduh. Dok. Sengok cina pun dok. Oh, kesulitan ayat. Oh, ya. Dah. Jangan ambil sabun. Oh, balok. Ni dah gua ni. Dua mo. Lega kejap. Haa, lama? Raknya mu? Ya. Aku duduk kecil dia, aku punya pegang lega. Kenapa? Aku tu betul je, aku tu betul je dua. Mana tu betul? Ada. Sia, ha? Haa. Lepas tu pergi lah betul-betul. Bila masa pun aku minta aku. Dah muda sini ni? Sini ya? Ada buat? Dah. Aku tapa sini. Bang! Tapi, aku kecil lagi. Lagi tak mau duduk tapa sini tadi? Tadi. Kau pergi atas hari? Dah. Kenapa kita dah? Oh, kalau dia itu dengar kamu. Oh, nak skodem pun dah lalu. Dah nak angin di sini, Mak. Ini ada awet, ajak itu main-main.
Okey ni, mana? Sedap dik sembang tu. Ada orang. Ada. Dah, dengar awek-awek ni. Ha, awek dah. Awek lalu comel tadi. Dia jangan ngejar. Kau dari awak gelinya. Dah lama dia duduk sini? Dia dah lama kok. Tak makan ke? Ha? Macam? Di sini? Mari lepas lagi. Oh, kurang. Dah makan tu? Kita tak asyik nak pergi kenyang ni. Mana ni? Mana boleh ada chicken chok je nak? Dah apa mu? Dah apa dah senuk ni? Mau gajah kecok kau? Oh, memang tu. Tak pergi sengah-sengah tu. Tidur banyak tu kan? Kalau banci tu banyak tu je logo. Oh, aku je lang pagi tu sama di sini. Macam kaki pun aku naik grek. Naik grek-grek dia aku nak taksi. Macam kaki. Tak, jangan kaki pun naik taksi. Dia pergi sekian sekejap seorang. Duduk aku tidur dulu lah, kaki muka aku. Dah lama seminit dua. Dia tidur dah lah. Oh, tak. Oh. Wih, eh. Oh my gosh. Saya nak duduk budak kau bodoh dia. Tu kita mana ya? Ke dapur. Bila lah, bang. Tak apa aku. Jeng jeng. Jangan tu. Dua ya, yang kenal. Boleh.